Pada Hari Raya Aidilfitri tahun ini kita menyambut Hari Raya dalam keadaan mengejut. Hampir semua lebuh raya berlaku kesesakan yang luar biasa, hinggakan banyak kenderaan tersadai kerana majoriti stesen minyak terputus bekalan petrol. Enggan perkara sama berulang pada Aidiladha kali ini. Pihak kerajaan mengambil langkah proaktif dengan mengarahkan pihak berkuasa untuk menyediakan eskort kepada lori tangki supaya bekalan minyak petrol tidak terputus biarpun dalam keadaan jam.